Saya ucapkan pertama terima kasihlah kepada pegawai Kejora. Sebab sebelum ni saya tak tahu ada peluang macam ini. Dan juga kepada coach Nur, coach Latif yang beri peluang. Sebab ini bukan sekadar rusuh dan menahan, tapi lebih daripada itu yang saya dapat. Sebab ini saya jumpa benda ni pada awal sebelum saya buat bisnes dulu. Sebab ada banyak lah langgar dinding, langgar tiang, semua langgar. Okey, tak apalah. Itu pengalaman untuk saya lah. Apa yang penting saya buat sini, cara uruskan rangkaian perniagaan kita. Okay, saya ada 5 rangkaian Jos Perfume. And then kat situ saya dah dapat idea dah. Macam mana kita nak bagi penghargaan pada staff tu yang penting lah kan. Okay, alright. Yang seterusnya restu lah daripada ibu dan juga pasangan kita lah. Betul. Untuk membuat satu bisnes. Saya dulu mulakan bisnes pun sebab saya kecewa dengan teacher. Bos punya pendidikan dengan saya punya pendidikan ni sama level. Tapi saya daripada pengkat pegawai turun pada kerani. Dia daripada pengurus sampai pengurus kanan. Oh, saya pun kecewa lah. Saya benci kerja. And then saya buat bisnes. Daripada saya usaha gila-gila untuk company buat apa? Baik saya uruskan untuk saya punya bisnes. Perfume. And then daripada situ saya nampak rupanya berniaga ni alhamdulillah lah. Walaupun perit mana pun, saya rasa gaji saya dulu sampai satu saat tu, satu hari tu lebih banyak daripada bos punya sebulan kami. So, daripada cakap itu dengan bos saya sebab bos saya jumpa kan dekat kota tinggi kan. Sebab kita benda tengok kita punya aset kita apa semua kita kan. Saya lepaskan perasaan dengan dia. Tapi memang tak patut lah sebenarnya. And then insyaAllah kalau ada next urusan daripada Kejora saya akan follow lah. Dan lagi daripada cakap pada Cik Zul. Saya akan follow insyaAllah. Banyak pulang lagi. Terima kasih.